Okay. Salam sejahtera, saya Kak Hena. Hari ini kita datang Canopy Hill Kajang 2. So, tengok yang sudah siap punya kabinet dapur lah. Walaupun rumah kecil kan, tapi dia punya dapur. Rupa-rupanya boleh desain panggil luan. So, yang ini kan, walaupun kecil-kecil, tapi dalam ada shell juga. Ya ini saya rasa paling gembira lah sebab saya boleh letak itu cawan-cawan yang rancak yang kecil punya barang lah. So, ya ini saya boleh letak saya punya pinggan mangkuk. Lepas tu ini hook atas kan. Juga ada compartment bagi kita. So, boleh, walaupun kecil-kecil tapi compartment dia masih boleh muat banyak barang lah. Yang rumah ini saya paling suka ialah bar table yang ini lah. Sebab bar table ini jangan tengok dia kecil oh. Sini juga boleh letak barang juga lah. Marilah kita tengok